So, yep. Hi, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So, hari ni aku akan buat tutorial macam mana letak gambar di Facebook. Okay, cara senang aja. So, yep. Let's go. Okay, memang cara tu memang senang gila. Bagi akulah, aku rasa korang tak tahu. So, tapi kalau korang tahu tu, baguslah. So, cara dia senang saja. Korang boleh pergi dekat Google and korang carilah gambar-gambar macam ni. Kalau korang tahu, sebenarnya dia tak boleh guna gambar yang muka, like muka, real muka macam ni ke, itu lain cerita, macam ni tak boleh, just macam ni je, just kecuali daripada muka. So, kalau macam ni macam arrow sikit pun boleh. Tapi aku rasa kalau meme, aku rasa boleh kot. Aku tak tahu sangat. Just carilah macam ni ke macam ni lah. Tengoklah kepada korang yang nak ni. Macam orang ni ke, bagai ke. Aku pun tak tahu. Ni ke. So, macam aku dah ada feature tu nak tahu ni. So, ini korang right click and korang. Okay, ini benda penting. Pastikan korang guna PC or laptop, okay? Okay, dan korang simpan sebagai save to file. Simpan dekat file lah macam tu. So yeah, so aku tak pakai ni. Aku akan pakai lain. Tapi cara dia memang senang gila dan sama sebiji, sebulat-bulat je sama. So korang dah save, letak dekat file kat mana, dan pastikan korang ikat. Korang ingatlah file mana. Korang pergi kat Roblox, korang pergi kat create, dan korang akan keluar macam ni. Korang pergi kat decals, pergi kat decal. Lepas tu lambat sikit lah. Lepas tu korang boleh, okay, macam aku dah banyak gila. Tengok kalau ni keluarga aku letak gambar aku, tapi dia hero, so dia tak boleh lah. So, korang pilih file. Sekejap, tambah sikit. Tengah tunggu. Dan korang carilah picture mana. Aku letak kat mana. Ke aku tak save tadi? Kat download kot. Aku pun dah tak ingat dah. Ni. Tak kisah nak letak gambar. Letak gambar macam korang punya avatar ke kan. Fans korang ke kan. So, macam aku letak gambar fans aku. Cikgu duduk ke subscribe asyo. Okay, so memang dia hero. Memang macam tu. So kau just tekan je, tak payah. Kau tak nak pastikan gambar ni okey ke tak. Tak payah. So kau just macam ni, copy nombor kat atas guys. Maybe link korang ada nombor yang lain. Macam slash nombor lain korang sesuaikan. Okay, nombor ni sahaja. Dan korang right click and korang salin. Copy. Dan korang pergi kat Roblox. Korang pergi dekat dekat tempat picture. Okay, nice. Kat sini. So korang boleh pergi dekat ID and korang control V. Okay, kat robot ni kalau korang nak right click and press it memang tak boleh lah, sebab robot lah, you know. So korang just control V, korang add. Tengok apa jadi. Okay, memang dia roll sikit. Jadi guys. Tengok, jadi guys. So check it out guys. Subscribe SEO Sampai 300 score. Okay. Hai guys. Jadi mat. Ni aku letak gambar orang lagi. Ni aku letak gambar kawan-kawan aku. Ni aku letak gambar kereta. Ini letak gambar aku dengan rumah lama aku. Nice man, cheats. Guys, jadi guys. Okay, situ sangat pun. Aku dah tahu lah. So, jadi lah. So, yup. So, guys, sampai di situ saja untuk video kali ni. And kalau korang suka dengan video ni, korang boleh like video ni. And korang suka dengan channel. Subscribe channel ni guys. So, bye. Bye.